FGV Holdings menerusi anak syarikatnya Delima Oil Products Sdn Bhd menyasarkan sebanyak RM300,000 bakal disalurkan kepada 30 rumah kebajikan terpilih sepanjang Ramadan. Menerusi kempen saji sentiasa di sisi, setiap RM1 daripada pembelian satu karton minyak masak saji 5 kg akan diinfakkan ke tabung saji seikhlas hati bagi membantu golongan memerlukan. Menurut Ketua Pegawai Eksekutifnya, Syamim Azad Kamru Zaman, pelbagai platform akan digunakan bagi memastikan mesej kempen saji sentiasa di sisi memberi impak positif kepada masyarakat. Objektif pelancaran kempen ini adalah bagi menghargai sokongan daripada seluruh rakyat Malaysia yang setia menyokong produk rangkaian saji dan Seri Pelangi selama ini. Oleh itu, saji sentiasa di sisi diangkat sebagai tema kempen bulan Ramadan Raya tahun ini. Disebabkan tema ini dipilih adalah kerana saji merupakan jenama yang dipercayai sejak beberapa generasi dah lagi. Melalui kempen saji sentiasa di sisi, setiap pembelian produk minyak masak saji 5 kg, secara automatik pelanggan telah layak menyumbang kepada golongan yang memerlukan di luar sana. Beliau yang ditemui ketika majlis pelancaran kempen saji sentiasa di sisi di Wisma FGV baru-baru ini turut menjelaskan syarikat itu menjalin kerjasama dengan KPJ Healthcare Berhad bagi mengagihkan 60,000 paket bubur lambuk di 29 cawangan hospital itu dan di Masjid Negara sepanjang Ramadan. Sementara itu, saji turut menganjurkan peraduan beli dan menang bagi menghargai sokongan pelanggan terhadap produk keluaran mereka. Guna hanya perlu membeli produk saji atau Seri Pelangi bernilai RM28 ke atas, hantarkan bukti pembelian melalui aplikasi WhatsApp dan pengguna berpeluang memenangi hadiah sejumlah RM170,000 berupa emas raya edisi khas yang ditempah khas bagi kempen saji sentiasa di sisi. Bagi mendapatkan maklumat lanjut mengenai kempen Ramadan dan peraduan saji, pelanggan boleh layari laman sesawang tertera.